Yang bersifat musim Komunikasi Dulu manusia tulis atas batu Lepas tu tulis pula atas kulit Dapat ilham buat papirus Dan jadi kertas Daripada kertas pergi pada media elektronik Apakah ini transformasi yang kita nak? Jawapnya mungkin Iaitu Kecanggihan semakin bertambah Jongkong emas Mula sebagai biji emas Dilebur Diurai barulah dibentuk menjadi sesuatu yang indah. Apakah ini transformasi yang kita nak? Mungkin ya. Berlian. Asal berlian, batu yang ada di hampir pusat pertengahan bumi ini. Kemudian menjadi karbon, menjadi arang batu, akhir menjadi kristen, barulah jadi berlian. Apakah ini transformasi kita nak? Mungkin ya. Poin saya, kalau saya teruskan dengan pelbagai contoh, yang saya nak katakan ialah, di keliling kita ini wujud pelbagai contoh-contoh transformasi. Transformasi yang bersifat musim, itu kita tolak. Sebab perjuangan kita bukan perjuangan musim. Transformasi yang mana secara zahir nampak kita memperjuangkan transformasi. Tapi secara dalamannya, kualitinya masih tetap sama. Ini kita tolak. Tetapi transformasi yang membawa pada pembaikan, pengubahan, penggantian, ke arah sesuatu yang lebih baik itu yang kita cari dan saya nak kupas senario yang dibawa yang kita lihat yang berlaku pada kupu-kupu yang seperti saya katakan tadi permulaannya tuan-tuan puan sekalian ialah benih telur telur ini ya telur ini sangat-sangat rapuh dan kalau kita lihat telur tu sangat-sangat halus tapi dia akan membawa pada wujudnya beluncas. Beluncas ini akan makan daun. Seterusnya satu ketika beluncas ini mempunyai azam untuk transform. Ini permulaan. Dia azam untuk transform. Saat di mana dia azam untuk transform, dia mesti berhenti makan daun. Selagi dia makan daun, selagi itu dia beluncas. Maknanya, dalam konteks kita, ada perkara-perkara yang kalau kita serius nak langkah ke depan, mana-mana perkara yang menghambat kita, yang mengekang kita, perkara itu kita kena ketepikan dengan hikmah insya-Allah tetapi berkesan. Sebagaimana beluncas dia nak transform, dia berhenti makan daun. Barulah dia akan mula melepaskan dia punya cangkuk kat kaki ni satu persatu persatu singkan tinggal cangkuk yang kat hujung saja dan di situ dia membina dia punya kukun maknanya di sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian kalau kita ambil kiasan beluncas kita kalau serius nak buat transformasi perundangan Islam kita jangan lupa juga apa bi'ah ataupun environment ataupun persekitaran yang kita kena wujudkan dan bi'ah ini ialah biah yang kita nampak dan juga yang kita tidak nampak. Yang tersurat dan juga yang tersirat. Ini kita kena address. Barulah kukun ini, satu proses berlaku dalam kukun ini. Iaitu satu proses pelenturan. Buluncas itu dia cair. Itu berlaku dengan izin Allah, buluncas tu cair. Tapi bila dia cair, dia tidak mati. Dia cair, dia tidak mati. Ibarat kata pada kita, apa-apa sifat yang boleh mengekang, menghalang kita, kita cuba cairkan. Sebagaimana berlaku pada umat Islam di Madinah, apabila ayat pada tahap yang ketiga turun dan ini bersabit dengan pengharaman arak, Allah Subhanahu taala berfirman fahal antum muntahun apakah kamu nak berhenti sekarang juga umat Islam di Medina telah melaungkan satu laungan yang dilaporkan sebagai Intahaina ya Rabbana sekarang juga kami berhenti. Kita nak buat proses transformasi. Setakat mana kita takut-takut menjadi orang yang tanpa kita sedar memberi alasan untuk tak mau nak mula transformasi itu. Ini kita kena berwaspada. Dan apabila sudah habis pelenturan itu, barulah nanti kupu-kupu itu terbit daripada kukun itu dan terbang menjadi satu yang indah, yang mulanya adalah telur. Langkah permulaan kita. Pada saya, kalau serius nak buat transformasi, langkah permulaan kita, kita kena jelas pendekatan kita apa. Seringkali kita dengar top down bottom up dan sering kali kita dengar juga orang mentakrifkan top down ialah daripada orang atas suruh orang bawah bottom up orang bawah cadang pada orang atas tapi saya nak membetulkan siapa yang ada pemikiran begini sebab dalam konteks transformasi dalam konteks management dalam konteks membuat polisi dasar top down atas bawah bermaksud kita tanya dua soalan ini Pertama, apa kapasiti kita? Apa kekuatan kita? Kedua, dengan kapasiti ini apa kita boleh capai? Itulah yang dikatakan top down. Apakah kita nak pilih kaedah top down? Kita fikir bersama. Satu lagi pendekatan ialah bottom up, bawah atas. Apa maksud bawah atas? Dua perkara. Kita kena tanya, apa yang kita nak capai? Apa yang kita nak capai? kedua, untuk capai itu, apa prasyarat yang kita kena penuhi? Imam Ghazali panggil ni proses musyaratah. Jadi kita nak pilih mana? Nak mula dengan tanya kekuatan kita apa? Dalam konteks kekuatan, apa kita boleh buat? Ataupun kita nak ambil satu pendekatan yang mana bercangka panjangnya lebih baik. Apa sebenarnya kita nak? Kita tak boleh nak cuba capai segala-galanya dalam satu konvensyen. Ia ya, mungkin mengambil masa. Allah SWT tak akan soal kita kenapa kamu tak capai. Yang Allah akan soal kita apa kamu dah buat. Segi natijah, hasil itu bukan hak kita untuk menentu. Yang merupakan tuntutan atas kita ialah apa yang kita telah buat. Jadi kalau diminta saya untuk membuat pilihan, saya lebih mirip pada bawah atas. Jelas betul-betul apa yang kita nak capai. Dan untuk capai, senaraikan, kenal pasti apa prasyarat yang mesti kita penuhi. Dan bila kita sudah memilih salah satu daripada pendekatan ini, timbul pula soal model apa kita nak pakai. Dan dalam khazana permodelan ini ada sembilan atau lebih, saya senaraikan sembilan. Satu ialah model buat semua. Itu dipanggil sweeping. Kedua, Buat mana yang popular Ketiga Buat mana yang akan Memenuhi kepentingan orang tertentu Keempat Buat ikut hierarki Kelima Buat sesuatu yang boleh wujudkan momentum Keenam Buat sesuatu yang secara peringkat-peringkat Ketujuh Buat sesuatu di mana semua kita kasih kerja Decentralize Yang kelapan Ikut musim Yang kesembilan Kita JV ini adalah pelbagai model dan banyak lagi model yang wujud hanya saya paparkan beberapa model saja.